Soalan seterusnya. Kalau kita berdosa pada seorang dan kita telah minta maaf daripadanya tetapi dia tidak mahu memaafkan, adakah kita sudah terlepas daripada dosa atau masih dikira berdosa di akhirat nanti? Berdosa juga. Berdosa juga. Sebab itulah dosa dengan orang ni, Allah, sebab itulah dosa dengan orang ni sangat berbahaya. Sebab kalau orang tu tak ampun, dia kekal berdosa sampai kiamat. Ha. Bukannya kalau dah minta maaf je, okay, dah minta maaf, settle. Tidak. Kadang-kadang kita salah faham gitu. Kadang-kadang kita salah faham gitu. Sedap sangat. Aku dah apa? Aku dah minta maaf kan? Dia kata aku dah minta maaf kan? Engkau tak nak maaf, siapa suruh? Amboi. Mana boleh gitu? Tak boleh begitu. Tak boleh. Bila dia tak maaf, maka tak termaaflah dosa kita. Sebab kita buat dosa dengan dia, nanti kena bayarlah kat akhirat nanti. Kat akhirat nanti kena bayar. Kena settle. Sebab tu bab-bab mengumpat ni, oh bahaya. Bab buat salah dalam media sosial ni, oh bahaya. Bahaya sangat. Sebab tu orang dah pesan banyak kali pun, orang kalau kata tengok orang buat juga. Tuduh tanpa bukti, viralkan benda yang tak tentu betul, cakap pasal orang, sangka buruk dekat orang yang tulis dekat media sosial. Orang tu tak ampun kan, walaupun dia minta maaf, kalau orang tu tak ampun kan, jawab kat akhirat nanti. Tapi orang tak percaya. Macam mana kita cakap berbuih-buih, tak percaya. Apa bukti tak percaya? Buat juga. Tambah apa musim-musim ni, musim-musim politik ni, musim-musim pilihan raya. Sedap je tuduh orang tu, tuduh orang ni. Bukti-bukti daripada internet, daripada blog, daripada Facebook baca. Loh, macam tu bukti dia. Bukti tu tak terpakai langsung pun dalam mahkamah.